Pengalaman dua kali dah pergi umrah memang agak susah sebab bila kita mengambil foto picture tanpa cuci mata. Okay, nanti bila di Arab Saudi biasanya di ni macam some sort of immigration tu, dia akan nakkan muka yang sama. So saya terpaksa dalam flight tu saya kena kira berapa jam. Memang susah, memang rasa dia punya susah. Jadi bila di sana ada yang latest tahun lepas, pengalaman umrah kedua saya di mana waktu subuh, masa tu memang tak sempat nak pakai lens. So masa tu cakap dengan ibu saya, kalau boleh nak solat, tak apa-apa. So harapnya penglihatan ibu